untuk rakyat Malaysia, sis tak, tak tahu kenapa selalu diorang pandang hina dekat K-pop ni, and diorang selalu double standard. Tak faham kenapa. Bila K-pop je, oh haram melalaikan ni tu. Tapi tiba-tiba Coldplay dah datang, oh, semua senyap, okey, tak ada masalah. Ramai je yang keliling sis ni adalah profesional. Dan masuk dalam fandom, ada doktor, veterina, lawyer, ramai je. Cuma diorang tak tunjuklah diri diorang sebenarnya, diorang ada stand account tu. Tapi memang ramai je yang profesional. Bukanlah orang kata yang minat K-pop ni budak-budak je. Hello. At least lagu K-pop kecil-kecil yang seronok-seronok apa kan. Ini lagu tak nak pasal LGBT lah apalah kan. Pasal sex lah, tak ada lagu. K-pop ni biasa cuma comel, kecil-kecil. Tu pun tak suka. Dahlah lawa kan. Dahlah lawa, handsome. Ah, tak tahu kenapa orang Malaysia masih bagi tanggapan buruk lah bila minat K-pop je, macam oh macam hina sangat ni. Kita macam nak cakap je suka macam eh nak cakap ke tak, nak cakap ke tak ni kan. Suka K-pop ni macam kena dah dah kahwin anda dah dua lepas tu nak minat K-pop lagi kan. Laki kau tak marah ke kan? Sis macam ha, mula-mula sis macam bila orang cakap tu macam malu tau, macam bukan malu lah macam sebab kita status mak, wife jadi macam masa semua salah juga nak cakap kita ni minat K-pop. Tapi lepas tu melantak lah. Kita pun suka. Jadi dia sebenarnya orang kadang tak faham kenapa kau suka K-pop kan? Dia kata, kenapa eh kau macam suka K-pop kata. Tak lah, dia macam bagi satu happiness tau. Kita hidup ni jadi mak nak hantar anak sekolah ni, ni semua. Jadi macam ada satu tempat lain yang bila kita penat satu hari, kita boleh escape lah, escapism ya, escapism tu untuk escapism kita. Ada, dia orang hidup macam biasa je tapi dia ada satu tempat escapism untuk kita tengok, kita happy-happy kat situ lah. Maksudnya yang kita dekat daily life kita tak ada. So kita macam hobi je sebenarnya. K-pop stan ni ya, banyak yang muda-muda. Jadi muda-muda ni tak berapa matang lagi lah. Jadi dia obsessed dan overprotective. Tak boleh, orang kutuk sikit tak boleh. Terus je darah tu naik terus. Terus je tweet. Dia tengok orang tu progress dia macam mana dari awal. Ataupun even tak tengok progress pun, dia orang banyak content. Jadi kita boleh search dekat YouTube atau tengok dia punya content tu, kita rasa lebih dekat. Kita rasa macam kita kenal dia ni. Ha, jadi bila orang cakap benda yang tak best, kita nak defend. Kita nak defend. Jadi kadang-kadang fan lain ni memang dia suka cari gaduh. Dia macam ada je tak kena. Kita macam hari kita tenang-tenang-tenang je, tiba-tiba BAM! Kita pun obses tu lead kepada trigger and fan war macam tu. Dia macam hari tu tak boleh tanpa sebarang gangguan. Macam even dalam satu group yang sama, orang macam 9 orang, dia akan ada 9 fandom lain dalam satu group dan bergaduh juga sesama sendiri setiap hari.